Hi, I'm sorry, I'm back. Because just now my friend got problem with the conversation now. So saya kena tutup every step balik pun. Lensa cantik, thank you. Okay, lensa ini daripada Nia Beauty Lens Malaysia. Iaitu kod dia adalah Mermaid Turquoise. So, kalau you are nak mata cantik macam I ni, namanya Turquoise, so jangan lupa dapatkan dekat Nia Beauty Lens Malaysia, okay? Hi, orang Sarawak, hello. Hi Nazia Miska. Yeah, betul. Hari tu saya pergi check doktor. Chances untuk dapat bukan dua, mungkin boleh dapat tiga. Okay, I don't know what's wrong. Nak beli berapa susu? Sebanyak mana yang boleh? You are nak mata cantik macam I ni, namanya Turquoise, so jangan lupa dapatkan dekat Nia Beauty Camp Malaysia, okay? Hi orang Sarawak, hello. So saya kena tutup every step balik pun. Lensa cantik, thank you. Okay, lensa ini daripada Nia Beauty Lens Malaysia. Iaitu kod dia adalah Mermaid Turquoise. So kalau beli mata salam. Hi, I'm sorry, I'm back. Because just now my friend got problem with the conversation now.